Apa khabar semua dalam video kali ni kita nak tengok 5 sebab kenapa kereta Toyota sangat reliable dan sangat tahan lama. Ha, reliable ni maknanya dia tak rosak-rosak lah lagi-lagi part enjin dia. Memang tak banyak ragam kereta Toyota ni. Dan ini termasuklah juga enjin-enjin Daihatsu dalam kereta-kereta Pro 2. Memang jarang sangat kita jumpa kereta Toyota atau Pro 2 ni tersadai tepi jalan ataupun duduk atas tow truck. Dan ada tau orang yang contohnya mula-mula dia pakai Vios. Lepas tu dia pakai Corolla. Lepas tu dia pakai Camry. Ha, memang tak nak berpisah dengan Toyota. Sebab kereta dia tak pernah buat hal. Lagi satu, reliable ni bukan maknanya tak kena buat maintenance tau. Kena juga buat maintenance Tapi kemungkinan nak rosak tu sangat rendah Ok, jom kita tengok 5 cara Macam mana Toyota dapat buat kereta dia sangat reliable Dan pada masa saya buat research pasal benda ni Teknik-teknik yang Toyota guna ni sebenarnya Kita sendiri boleh guna untuk improve diri kita Supaya jadi reliable juga Macam Toyota Baik, sebab yang pertama sekali Toyota ni produk-produk dia sangat reliable Adalah bila diorang buat sesuatu komponen tu Diorang akan buat up upgrade yang kecil-kecil saja untuk next iteration tapi upgrade ni konsisten lah maknanya first kali memang betul engineer akan design komponen dan kemudian dia orang akan test lah boleh pakai ke tidak komponen tu dan kalau ada problem dia orang akan buat perubahan-perubahan kecil yang mencukupi supaya komponen tu dapat bekerja dengan baik contohnya kalau buat engine lah katakan dia orang ni takkan push gila-gila engine tu punya design untuk keluarkan setiap horsepower yang engine tu boleh bagi fokus dia orang ada adalah untuk cipta engine yang tak ganas sangat power output dia tapi cukup baik untuk buat enjin tu tahan lama. Ini saya cakap untuk enjin Toyota yang biasa lah. Korang jangan compare pula dengan enjin yang performance oriented macam enjin 2JZ dengan enjin 1.6 liter dalam Toyota GR Yaris tu. Enjin-enjin ni memang dah ditune untuk performance. Tapi majoriti kereta Toyota ditune untuk tahan lama berbanding performance. Sebab kedua pula, kenapa kereta Toyota sangat reliable adalah Toyota ni, kalau anda perasan teknologi dia agak lambat nak berubah kalau BMW dengan Mercedes contohnya Setiap tahun dia akan update kereta dengan macam-macam feature yang baru Kalau boleh tiap-tiap tahun nak tukar enjin yang lebih bagus Dan gadget-gadget dalam tu semuanya the latest and greatest Saya boleh faham lah strategi macam ni untuk tarik minat buyer Tetapi kelemahan dia adalah teknologi ni dia belum teruji secukupnya lagi Toyota pula falsafah dia lain Dia kalau boleh nak pastikan semua teknologi yang masuk dalam kereta tu dah terbukti dulu tak rosak-rosak barulah teknologi tu boleh masuk dalam kereta. Mungkin kalau ada enjin baru yang diorang tengah buat sekarang, mungkin lagi 7-8 tahun baru akan masuk dalam kereta production diorang. Sama juga contohnya, kereta Toyota yang dah ada dalam market sekarang, kalau ada part baru, mesti diorang dah develop 5-6 tahun yang lepas. Dah pasti berfungsi dengan baik, baru diorang masukkan dalam kereta sekarang. Jadi kalau nak ikutkan, strategi Toyota ni ada baik dan buruk dia lah. Baiknya, kita dapat tahu benda yang kita dapat kalau benda kereta Toyota ni, dia memang reliable yang buruknya adalah, kita tak dapatlah komponen ataupun engine yang latest and greatest macam orang lain dapat. Tapi nampaknya, strategi Toyota ni menjadilah sebab sekarang company ni terkenal sebagai antara pembuat kereta paling reliable di dunia. Dan to be honest, kalau kita masuk dalam kereta Toyota yang baru tak adalah rasa ketinggalan zaman pun kalau compare dengan kereta lain dalam price range yang sama. Sebab ketiga pula, kenapa kereta Toyota ni sangat reliable adalah Toyota ni, dia gunakan part yang sama berulang-ulang kali untuk kereta-kereta dia. Part yang dia orang dah sure akan berfungsi dengan baik dan tak rosak-rosak, dia orang akan gunakan semula untuk produk-produk yang lain. Yang pertama dah dapat jimat development cost dekat sini. Yang kedua pula tak ada lagi risiko part tu rosak sebab part tu dah berfungsi dengan baik dekat kereta sebelum ni. Yang ketiga pula untuk pembeli sendiri. Kalau kereta rosak juga, memang senang nak cari part sebab semua kereta share part yang lebih kurang sama Bengkel kereta pun tak risau Nak simpan inventory part-part ni Sebab banyak kereta yang boleh guna Dan bila banyak part ni dibuat kos pun akan menurun jadi dapatlah jual dengan harga yang murah. Cuma macam sebelum ni juga, bila part ni dikongsi-kongsi dan diguna semula, maka lambatlah kalau nak tunggu untuk dapat major redesign dalam model-model yang baru. Nak dapat performance upgrade pun sikit-sikit je lah sebab part masih guna part yang lama. Tapi Toyota pun tak kisah saya rasa sebab falsafah dia memang nak kejar ketahanan berbanding dengan performance. Dan sebenarnya performance dia pun taklah teruk. Cuma kita tak bolehlah compare dengan kereta-kereta kereta Continental macam BMW, Mercedes, Volkswagen dan sebagainya. Pertama sekali, price bracket memang berbeza dan kereta-kereta ni manufacturer dia memang mengutamakan performance berbanding reliability. Dia ada balance lah dekat situ. Kita tak akan dapat kedua-dua performance dengan reliability. Kena pilih mana satu yang kita nak. Kalau kita pilih nak seronok, kena belanja lebih lah kan? Baik, sebab keempat, kenapa kereta Toyota sangat reliable adalah dekat kilang dia orang, pekerja assembly line ni dia orang boleh stop production bila-bila masa kalau dia orang detect ada apa-apa problem. Kalau dekat kilang-kilang lain biasanya bila dah sampai atas assembly line tu, dia orang anggap macam produk tu dah perfect lah, tinggal nak pasang je. Jadi silapnya dia orang pun akan set target sehari boleh keluar 200 kereta contohnya. Kalau tak capai target ni, ha adalah yang kena buang kerja nanti. Jadi bila ada target yang macam ni, takutlah pekerja nak komplain apa-apa kalau dia orang perasan yang ada benda yang tak kena masa production tu. orang akan takut nak stopkan production. Sudahnya kereta tu bila dah siap pasang customer yang naya. Sila hari bulan kena recall balik. Lagi rugi kilang tu kan. Jadi Toyota ni pula strategi dia lain. Selagi tak habis pasang, selagi tu ada ruang untuk orang complain dan solvekan masalah tu. Jadi bila pekerja tak ada tekanan untuk nak siapkan cepat-cepat kereta tu dia orang dapat detect lebih banyak masalah dan punca problem ni boleh diselesaikan. Jadi kereta yang dah siap assembly tu sepatutnya problem free. Bagi dia orang tak apa ada delay sikit dekat kilang asalkan customer tak susah nanti. Baik, sekarang kita dah tengok empat daripada lima sebab kenapa kereta Toyota sangat tahan lama berbanding brand lain. Pendek kata Toyota ni dia ambil masa dan letakkan effort yang banyak untuk improve design dia secara perlahan. Dan kalau design tu guarantee tidak dah ok dia akan pakai banyak kali dan ini menyebabkan komponen tu sangat reliable dan kesannya keseluruhan produk ataupun kereta tu akan jadi reliable lah Cuma macam biasa, kalau buat apa-apa pun, kalau ada kelebihan, mesti ada kekurangan. Bila Toyota ni fokus dia untuk naikkan reliability produk dia, maknanya dia akan kena spend masa yang sangat lama untuk develop sesuatu komponen mungkin makan tahun. Maknanya sebarang perubahan akan jadi sangat perlahan. Jadi sebab tu enjin Toyota ni tak ditune untuk bagi performance yang maksimum tapi ditune untuk tahan sangat lama. Jadi tak fair tau kalau kita compare kereta macam ni dengan kereta performance. Lagi-lagi dari Jerman sana kan macam BMW, Mercedes, Audi. Apa-apa pun masing-masing ada kelebihan masing-masing dan yang penting kita sebagai pengguna kena tepuk dada tanya selera. Baik, sebab yang kelima, kenapa Toyota dapat buat kereta dia supaya dapat tahan lama adalah bila dia orang design sesuatu, dia orang akan pasang semua guna tangan dulu secara manual walaupun mesin boleh buat benda ni. Jadi bila sampai stage untuk dia orang programkan mesin tu dia orang dah ada feeling macam mana nak pasang komponen-komponen tu secara manual. Kalau untuk manufacturing plan yang highly automated pula memang dari awal-awal lagi dia orang dah plan macam mana nak programkan mesin tu untuk pasangkan komponen-komponen yang ada tanpa dia orang sendiri cuba dulu untuk pasang secara manual. Nampak macam tak ada beza sangat kan? Cuma kalau ada human touch macam Toyota buat ni, kesan dia lain tau. Dia macam seolah-olah kita ajar mesin tu untuk ikut ikut cara kita buat kerja dan bukan mesin tu diprogram sekadar untuk siapkan tugas secepat yang mungkin apa-apa pun banyak lagi sebenarnya yang kita boleh belajar dari Toyota dan apa apa yang diorang buat ni boleh kita sendiri guna untuk improve diri sendiri supaya jadi lebih reliable. Contohnya kan, konsep untuk improvekan benda secara kecil tapi konsisten. Sebagai contoh, katakan kita nak improve diri kita. Kita tak perlu improve 10% esok berbanding hari ni. Kita hanya perlu improve 1% saja untuk esok. Jadi kalau dalam setahun anda bayangkan, sangat banyak kita boleh improve sebenarnya. Yang penting kita konsisten dalam memperbaiki diri kita. Ha, dan macam motivational channel pula saya ni. Jangan lupa tinggalkan komen anda di bawah dan kalau anda dapat belajar sesuatu dari video ni, saya hargai sangat kalau anda dapat bantu kami dengan dua klik. Klik butang like dan klik butang subscribe. Jumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum.